Okay, saya mula rakam. Eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati uh, rakan saya, uh, rakan sejati lah eh, Cikgu siapa yang sang sanggup bersusah payah bila kita dalam keadaan jatuh kita menjawab, dalam keadaan kita jatuh pun kita jawab, dalam keadaan kita naik pun kita sama-sama apa tumpang gembira eh Cikgu siapa? eh. InsyaAllah. allah allah uh, kita kata orang apa ibadat selumpun maksyarai selubang bak tebu insyaallah ya. Eh? Uh, layang-layang bertali benang putus diganti tali belati. Kalau di kalau dikenang. pelajar pelajar, pelajar sendiri bak, bak anak sejati insyaallah. Eh? Ya, pelajar tu wow. kita anggap sebagai anak kita sendirilah. Ah, itulah kita... baru nak tanya rangkap keempat. Faham maksud saya eh? Mm -mm, uh, sayang semua ni Kita sayang semua Kadang-kadang rasa macam yeah. sebab yeah. Nak menitik air mata kalau Yang pelajar. masuk ke Yang tak masuk pun Tetap uh, anak murid okay. Kadang -kadang kita Kadang-kadang mm kita -hmm, rasa begini kan ya. yang sedih kalau uh, Kalau tak ada kan Tak dapat masuk Mereka tak faham eh Sebab semalam pun saya diakap. Bila dapat petusan Ramai cikgu dekat bilik Bilik saya lah Bilik guru kanan kan Menangis bila dapat petusan yang bagus Pelajar-pelajar tak tahu tu. Pelajar memang tak tahu sebab tu eh, ini pun saya bila cakap itu kan, bila saya pelajar tu macam anak saya sendiri kan, oh saya rasa lain tu, rasa. Sebab kita memang, memang memang nak pelajar kita berjaya. Cuma mereka tak tahulah membezakan yang mana intai, yang mana suasa, yang mana kaca, yang mata pun mata sebenarnya insyaAllah. Kita harap ada perubahan sikap. ya eh? Mereka akan berjaya dengan cembalang Kita sebagai guru doakan yang terbaik lah. Walaupun kita marah pun, walaupun kita sakit ke pun, bertuahlah anak-anak kita. Biarlah mereka berjaya. Sebab doa guru itu ya doa yang sangat dimakbulkan selepas doa ibu bapa semua sekali eh insyaallah okey okey uh, kita mulakan hari ini kita akan belajar persamaan sentak tiga pemboleh ubah baik saya akan terangkan untuk pelajar lemas dulu eh. kalau saya ada ini pelajar eh. saya ada 3x tolak 4y sama dengan 7 okey 5x tambah 4y sama dengan 1 okey pelajar kalau jumpa soalan pelajar langkah pertama saya tunjuk yang kerja supaya kita tak ditolak makan dalam SPM pelajar eh Baik, kita ada nilai x dan nilai y. Tak bawa sekali okay, dekat jawapan tulis x berapa, y berapa tulis dulu jawapan. Lepas tu ambil kalkulator. Kalkulator. Baik, langkah pertama. Okey, tekan mode. On dah tentulah. eh, kalau tak tekan on, memang uh, lembablah. Tekan mode. Kemudian dia pergi kepada eqn. Terang untuk pelajar lemah. Kemudian tengok unknown Baik, unknown kita ada dua nilai. Maksudnya unknown kita ialah dua. Dia keluarkan A1 sama dengan tiga. Tekan tiga. B1 sama dengan nilai empat. C1 sama dengan tujuh. A2 sama dengan lima. B2 ialah empat. C2 sama dengan satu. Uh, Jadi X kita nanti dapat X kita ialah satu. Y kita ialah negatif 1. Baik, ini asalnya begitu. Okey, sekarang apa yang perlu saya buat pelajar eh? Kunci paling penting pelajar eh. Memula sekali langkah pertama tekan dulu kalkulator. Tekan kalkulator untuk dapat jawapan letak kat bawah. Baik, ini langkah pertama. Baik, langkah kedua lihat di kanan sekali. Masih di kanan kini sekali. Itu dia. Saya tak suka ambil di depan eh. Dalam buku teks kejap depan kita kita ambil sekali je. Letak di kanan sekali. Okey. -se Mesti sama. Mesti sama. Saya buat perlahan-lahan pelajar. Ikutlah kalau pelajar. Mesti sama. Baik, tengok jantina. Satu tolak, satu tambah. Baik, satu perempuan, satu lelaki. Sebab dua rumah berbeza. Boleh kahwin ke tak boleh kahwin kalau lelaki dengan perempuan? Boleh kahwin. Boleh. Maka boleh kahwin kita kena tambahkan. Maka apa sebab pelajar? Saya letak di pelajar saya tambahkan setiap satu. Saya tambahkan kat situ. Kecil saja. Okey pelajar. Bila saya tambahkan pelajar, saya nak tolong pelajar ambil pelajar betul eh. Awak akan dapat tambahkan yang ini mesti habis. Maka saya dapat 8x sama dengan 8. Dah cukup. Salin jawapan. X sama dengan 1. Salin jawapan. Dia tahu Y sama dengan 1. Mana dapat Y sama 1? Masuk nilai. 3X. Tolak 4 darab 1 sama dengan 7. Baik, pelajar. Saya tak nak kita tertinggal jalan kerja. Kalau saya tekan kalkulator, dapat ini, terus dapat jawapan. Sekarang saya nak ubah supaya kita cikgu. jangan buat silap. Ya, saya. Uh, cikgu ganti dekat X kan. Kenapa cikgu ganti dekat Y? X kita berapa? saya dapat apa? Oh, X1, eh, sorry. X1. Sorry. Jadi, saya dapat 3, 1 tolak 4Y sama dengan 7, betul? Ha. Terus tulis betul. Y sama dengan 1. Baik, pelajar. Sebab kita tak tahu pembahasan macam mana. So, sebelum ni saya tekan, dapat ini saya terus dengan kereta. Tapi untuk kali ni, pelajar, saya tak mau buang markah. Eh? Kemudian kalau dia kata, dia mesti dapat markah pun, dapat markah. Tapi kalau dia kata, eh, ini kena tunjuk, masalah baik kita tunjukkan semua. Eh? Lebih selamat. Jadi ingat pelajar, eh? kunci yang paling penting ialah pertama sekali ialah tekan dulu kalkulator ke untuk dapat jawapan. Kemudian tengok sebelah kanan samakan, dah sama. Jantinanya tidak sama, maka boleh kahwin. Maka bila kahwin tambah je 3x tambah 5x. Baik, untuk memudahkan pelajar, saya nak semua pelajar pastikan yang x ni semua positif. Kalau eh? negatif kita ubah pada positif. Senang kerja kita. Okey. Baik. Kemudian saya tambahkan saya dapat 3 tambah 2 8. Ni tak payah tengok. Bila awak bulat ni mesti dah hilang. 7 tambah 1 8. Maka salin. X jadi X sama dengan 1. Okey. Y sama dengan negatif 1. Jangan lupa. Aku dah salin dia pelajar masukkan kat situ. Baik ini jalan kerja yang perlu awak buat. Okey. Saya buat contoh yang kedua. Pelajar kalau rasa laju tolong beritahu. Sebab saya dah bukan ajar ini pelajar. Eh? Ini awak gunakan dalam matematik teras. Confirm markah penuh. Ini saya kalau buat ini pelajar, awak dalam matematik teras, awak confirm dapat markah penuh. Kalau soalan dia keluar dan saya yakin dia akan keluar. Baik, kita pergi lagi pelajar. Baik, kalau saya ada ini pelajar. Okey, dengar baik. Baik, saya ada 5x tambah 3y sama dengan 7. Okey. 6x uh, tambah 5y sama dengan uh, saya dapat 7 juga. Okey, tengok bagaimana saya buat pelajar. Baik, langkah pertama tekan dulu kalkulator. Jadi x sama dengan berapa? y sama dengan berapa? Jadi kalau saya tekan kan kita X sambungan 2, Y negatif 1. Baik, itu jawapan saya. Okey. Sekarang langkah pertama pelajar. Tengok di hujung sini pelajar. Sekarang 3 nak jadi 5. Saya darab dengan 5. 5 nak jadi 3. Saya darab dengan 3. Okey, habis. Lupakan buat sementara waktu pelajar. Saya akan dapat. Okey. 5 dah 5, 25x tambah 15y sama dengan 35. 18x tambah 15y sama dengan 21. Okey. Pelajar, sekarang tengok di sini pelajar, tengok jantinanya. Sama ke tidak? Tak sama. Bila tak sama boleh kahwin tak? Sama tak boleh kahwin. Uh, jadi ada sama. Boleh kahwin tak? Tak boleh kahwin. Okey, tambah dengan tambah jadi nak sama tak boleh kahwin jadi saya tolak, saya tolak, saya tolak. Itu maksud dia. Saya tolakkan. Saya akan dapat 28 18 7x sama dengan 35 tak 1 14 maka saling saja x sama dengan 2 kemudian kita buat y ialah negatif 1 jadi saya gantikan dekat 5x Tambah 3Y sama dengan 7. Kita gantikan nilai Y. 5X tambah 3 kuasa negatif 1 sama dengan 7. Maka Y kita negatif 1. Jadi untuk lebih selamat, saya buat dalam kerja dia. Baik, ini salam pengenalan. Oh, ramai hari ini, Alhamdulillah. Eh. Terima kasih untuk rakan-rakan uh, daripada sekolah lain eh. Mungkin ada cikgu juga. Saya nampak macam ada beberapa cikgu yang masuk. Baik, saya terangkan di pelajar supaya awak nampak pelajar. Saya tak mau kehilangan markah. Eh, kita tak mau kehilangan markah. Jadi semua jalan kerja kita buat. Tapi kita dah tipu awal-awal. Jadi kunci yang paling penting, Mula jawapan tekan kalkulator. Dapat jawapan ini. Letak di bawah. Okey dah cukup. Lupakan sementara waktu. Apa saya masalah tengok sebelah kanan. 3Y, 5Y. Samakan 3 ni ada 5 darab 5 darab 3 saya dapat yang ini tengok jantina yang kita bulatkan itu jantina satu lelaki satu lelaki lelaki dengan lelaki confirm tak boleh kahwin gila kalau kahwin so kita letak tolak letak tolak letak tolak 25 tolak 18 7 ini habis 35 tolak 1 ialah 14 maka saya jawapan X sama dengan 2 salin jawapan ini pelajar 5X tambah 3Y sama dengan 7 5X tambah 3 kuasa sama dengan 7 why neti satu tak payah buat jangan Awak awak salah jawapan dah terus dapat markah penuh dari SP confirm tapi saya yakin sebenarnya kalau SP lepas dapat ini terus dia dapat jawapan ini tak ada masalah insyaallah pelajar tolong kalau ini untuk pelajar lemah ya 5 markah confirm awak akan dapat kalau 5 markah ini awak dapat bersama senta awak dapat 5 markah Sudah dapat 10 markah pengatur cara ni awak dapat 10 markah awak dapat 20 markah Hukum linear dapat 10 markah, dapat 30 markah. SPM dah confirm. 100% sekolah kita lulus. 100%. Tiga tajuk saja. Tapi awak bukan belajar tiga tajuk. Awak oh, dah belajar semua tajuk pelajar-pelajar yang saya sayangi. Nak dengan tak nak je belajar. Itu saja. So, jangan fikir awak lemah. Semua sekolah, satu Malaysia. Semua pelajar sama. Lemah je. Pelajar asrama penuh pun bila kita tanya, cikgu markah bawah 10, bawah 20. So, apa takut? Semua sama. Eh? Jadi sekarang asal penuh ke, sekolah biasa ke, pada saya semua sama Sebab pelajar masuk asal motor pun sekarang kesian ni eh. Terita 3 naik terita 4, tak ada, tak tahu Macam mana syarat nak dapat naik ke terita 4 asal penuh Sebab tu sekarang asal penuh dengan standard sekolah lain, insya Allah dia akan sama je Melainkan kalau dia daripada kata satu lah Tapi sekarang terita satu pun dah tak ada UPSR Jadi maksudnya Asal penuh ke, kita boleh lawan Ha? Eh? Sebab sama je sekarang. Eh? Yang masuk dari tempat tahun ni, yang tak terima tahun ni pun, tidak tahu macam mana dia ambil pelajar asrama penuh. Jadi sebab tu saya beritahu pelajar, sekarang tugas kita ialah kita kuat betul kita lawan betul-betul. InsyaAllah. Baik, setakat ni pelajar, ada siapa yang nak yang tak faham? Ini saya bukan hina apa eh. Saya nak bagi awak semangat supaya kita boleh lawan. Uh, penuh sebenarnya sama macam awak je sekarang. Eh? Dia tak ada apa-apa pun. Maksudnya bukan tak ada apa-apa, maksudnya tak ada pelajaran betul-betul bijak eh, sebab kita tak tahu macam mana dia tarik ke asrama penuh. Dia ada ruang untuk kita lawan sekolah asrama penuh insya-Allah. Eh, ini semangat ya eh, mudah-mudahan. Okey, setakat ini ada nak tanya tak? Semua faham? Okey, bagus. Faham. Jadi saya nak eh, jalan kerja, saya buat sekali lagi supaya awak ikut jalan kerja sekali lagi awak tengok macam mana jalan kerja saya supaya awak faham. Baik, saya ada 4x tolak 3y sama dengan 10. 7X uh, tolak 2Y sama dengan 11. Okey, pelajar. Bagaimana cara nak jawab soalan ini, pelajar? Baik, langkah pertama tekan dulu kalkulator. Dapatkan apakah nilai X, apakah nilai Y. Baik, kalau kita tekan pelajar, kita akan dapat nilai X ialah 1, nilai Y ialah negatif 2 bila awak tekan kalkulator dan dipelajar. Okey, saya mulakan pelajar. Apa tugas kita pelajar? Apa saya saya tak akan ambil pada sebelah kiri. Saya mesti ambil sebelah kanan. Pelajar, jantina sama tak? Sama. sama. Jadi? Tak boleh, kahwin. Jadi kawin. awak mesti tolakkan nanti pelajar. Eh? Okey, senang. Baik, saya darab dengan berapa? Dua. Dua. Saya darab dengan? 3. Maka saya akan dapat 12X tolak 9Y sama dengan 20 21X tolak 9Y sama dengan 33, betul? 6Y okay. Apa dia? Oh 6, sorry 6 Sini 6, sorry, minta maaf okay. Pelajar, sekarang pelajar saya tengok yang ada di sini kita tahu tak boleh kan? Jadi, tolak, tolak, tolak. Maka, saya akan dapat negatif 9X sama dengan berapa pelajar? 20. Tolakkan. Negatif 18. Cukup 4 darab 2. 8. 8. <laughs> <tuk> uh, bagus. Okey, tolakkan saya akan dapat negatif 13x sama dengan negatif 13. Maka pelajar tak payah buat apa-apa. Salin jawapan. X sama dengan 1. Tengok cara kerja. Dan Y ialah negatif 2. Salin mana-mana saya dapat 4X tolak 3Y sama dengan 10. Maka saya buat 4X tolak 3 darab negatif 2 sama dengan 10. Maka jalan kerja ini awak buat seperti ini pelajar. Boleh pelajar? Semua okey eh? Okey cikgu. Okey, very good. Jadi, saya bagi ruang untuk paham tak paham bertanya. Cikgu, ya, saya. Uh, cikgu dapat nilai X dulu kan? So, ganti X ke terus ganti Y dekat sana. Uh, kita kita oh, kita gantikan nilai X. Sorry, sorry, sorry. sorry. Minta maaf. Kita dapat nilai X. Saya pun keliru sebab ini saya buat kali pertama eh. Kali pertama saya buat cara ini. Biasa saya tunggu bagi jawapan je. Terima kasih. Okey. Betul. Terima kasih. Sebab nilai X yang kita dapat. Buat apa ganti nilai Y. Okey. Terima kasih. Baik. Pelajar. Terus dapat jawapan seperti ini pelajar. Baik. Sekarang pelajar saya buat satu soalan. Okey pelajar. Kita nak kita buat betul-betul pelajar menjawab soalan. Okey. Kalau tiga unknown. Macam mana kita nak buat? Baik, saya letakkan 3x Okey, player pakai warna lain 3x tambah 2y ditolak ditambah uh, 3z. Okey, sama dengan 11. Okey, 3x tambah Okey, lepas tu saya tekan 2x tolak 5y. Baik, tolak uh, 4z sama dengan negatif 12. Baik, pelajar saya cuba kerja pelajar. Kalau dapat, dapat eh, ini spontan je. Ini Negatif 6 pelajar. Okey. Dan saya takkan last sekali ialah uh, 5X tambah Y tambah 5Z sama dengan 9. Okey pelajar. Baik. Langkah pertama pelajar ialah dapatkan nilai X nilai Y nilai Z. Okey. Macam mana buat pelajar? kita mulakan dengan mod EQN unknown okey unknown kita ialah 3 maka dia akan keluar A1 adalah 3 B1 ialah 2 C1 ialah 3 D1 ialah 11 A2 ialah 2, B2 negatif 5, C2 negatif 4, d 2 ialah negatif 6. A3 ialah 5. B3 ialah 1. C3 ialah 5. D3 ialah 9. Baik, tekan tanda bersamaan. Kalau tak silap, jawapan kita saya tak tahu boleh pelajar. Saya congak je. 3, 4, negatif 2. Baik, kalau salah betulkan pelajar jawapan saya, betul tak? Betul. Okey, terima kasih. Baik, sekarang kita mulakan jalan kerja. Okey pelajar, saya anggap ini sebagai persamaan satu, persamaan dua, persamaan tiga. Baik, saya pecahkan pada dua bahagian. Saya ambil persamaan satu dan dua. Saya ambil satu dan tiga. Saya buat ini sekali jalan. Sama je ceritanya. Okey, kita buat macam biasa pelajar. Baik, saya ada 3x tambah 2y tambah 3z sama dengan 11. Okey, satu lagi pelajar saya dapat. Apa dia pelajar saya dapat? 2x tolak 5y tolak 4z sama dengan negatif 6. Persamaan kedua, 3x tambah 2y tambah 3z sama dengan 11. 5x tambah y tambah 5z sama dengan 9. Okey, pelajar. Kita mulakan pelajar-pelajar. Markah dia 5 je pelajar. Jadi saya tak tahu, markah tak tahu macam mana dia dibagi. Eh. Tapi kita ikut cara yang saya buat tadi pelajar. Saya bagi teknik je pelajar. Awak buat 1 dan 2, satu dan tiga. Okey, kita ambil satu dan dua dulu, pelajar. Satu dan dua. Baik, saya ada tiga x tambah dua y tambah tiga z sama dengan sebelas. Dua x tolak lima y tolak empat z sama dengan negatif enam. Okey, pelajar. Kita ambil yang paling hujung pelajar. Jantina sama tak? Sama. Jadi? Sama. Tak sama. Boleh tak? tambah. Boleh tambah. Boleh kahwin. Kita akan tambahkan lagi pelajar. Okey. Sama je pelajar. Saya darab dengan berapa? Darab dengan empat. Darab dengan empat. Sini darab dengan? Tiga. Baik. Saya ada, ada pakai, uh, boleh pakai petua gos. Eh, tapi apa? Uh, saya takut benda tu tak diterima. Baik saya guna cara biasa pelajar. eh. Saya dapat 12x tambah 8y tambah 12z sama dengan 44. Jadi so, saya dapat 6x tolak 15y tolak 12z sama dengan negatif 18. Okey pelajar, kita nak berapa pelajar? Tambah. Tambahkan masa ini habis. Jadi, 18X. Okey. 8 dengan tolak 15. Tambahkan dapat negatif 7Y. 4 x 4 dengan ini saya dapat 22. Baik. Tadi persamaan 1, 2, 3. Ini persamaan yang keempat saya buat. Okey. Kemudian saya buat sebelah pula. 3X tambah 2Y. Tambah 3Z sama dengan 11. Satu lagi, 5X tambah Y tambah 5Z sama dengan 9. Baik, tengok si pelajar. Boleh kahwin tak? Tak boleh. Jadi saya akan tolakkan nanti pelajar. Okey, kita mulakan pelajar. Darab dengan berapa? Darab dengan 5. Darab, Darab dengan, 5. dengan berapa? 3. Kita buat sistematik pelajar. Eh? So, saya akan dapat apa pelajar? 15X. Okey. Tambah 10y. Okey, lepas tu tambah 15z. 15z sama dengan 55. 55 cantik. Sini 15x tambah berapa? 3y. Berapa? 3y. 3, y tambah 15Z sama dengan 27. 27. Okey pelajar. Nak tambah ke nak tolak? Tolak. Tolak. Jadi saya dapat 7X sama dengan 28. Betul? Betul? Eh, 7Y, sorry. 7Y sama dengan 28, betul? Betul cikgu Okay Jadi masuk sini Jadi eh, why itu, kita, Ya saya Empat puluh empat Tolak Lapan belas Dua puluh Lapan Eh dua puluh enam Dua puluh lapan Dua puluh sorry Okay Dua puluh lapan eh Okay Terima kasih Baik Jadi terus saya pajal. Kita tengok 26. 14 Empat belas dengan ni lapan belas kan Dua puluh enam Sorry Dua puluh enam Peringkat 40. Okey pelajar, terima kasih. Jadi pelajar, nilai apa awak tahu? Y kan? Jadi y, y ialah 4. Masuk di sini, 18X tolak 7Y sama dengan 26. Jadi, 18X tolak 7 darab 4 ialah 26. Maka nilai apa yang saya dapat sini? X. X. X dah dapat tadi. Iaitu berapa? 3. Okay. 3. Jadi, ganti pula dekat persamaan mana-mana. 3x tambah 2y tambah 3z sama dengan 11. Betul? Gantikan nilai x kita 3, y kita 4, z kita adalah tak tahu sama dengan 11. Betul? Baik, z telah dicari berapa? Negatif z negatif 2. Baik, itu jawapan kita pelajar. Baik, pelajar. Saya minta sekian pelajar. Kalau tak pandai pelajar, kalau laju sangat tolong beritahu pelajar tajuk ini 5 markah saya dapat minggu lepas bersama cerita awak dapat 5 markah mungkin 7 markah kita dah belajar linear programming 12 10 markah kita dah belajar index number 10 markah so, saya so, nak ikut saya rasa siapa ikut awak dah 100% lulus baru tiga tajuk je awak dah lulus tiga empat tajuk je awak dah lulus uh, ha, tapi yang ikut pergi saya fasa 1 fasa 2 group tu saya rasa awak boleh dapat A+ insyaallah eh okey kalau laju sangat, tolong beritahu. Okey pelajar, saya nak awak cuba semula pelajar. Buat semula perlahan-lahan. Saya bagi dalam masa lima uh, minit uh, uh, untuk buat. Saya nak so, susun kena betul. Kita nak jawapan kita yang pertama ialah X. Yang kedua ialah Y. Yang ketiga ialah K. Maka ini saya akan buat dulu pelajar. Baik, sebelum saya buat pelajar, tengok baik-baik pelajar. Saya nak pastikan cara mudah ialah saya nak semua... Yang depan ni saya nak semuanya adalah positif. Baik. 3x. Tolak 2y. Tambah 4k sama dengan 9. Tak kisahlah kita buat je lah. Baik. Sekarang pelajar yang mana satu. Kita kita mesti susun ni. Eh? X, y, k. Maka ini persamaan satu. Okey pelajar. Macam mana susun persamaan kedua pelajar? Depan ni akan dia apa? Negatif 3x tambah y 3x tambah y tambah, 2k sama dengan 2. Persamaan 2. Pelajar saya tak mau tu eh. Saya nak buat satu cara pelajar eh. Tak mau sekejap depan sekejap belakang. Saya buat sekali jalan je. Walaupun kita boleh buat dengan mudah lagi. Baik. Kita yang ketiga, kita ada apa pelajar? Negatif 3x Negatif 3X tambah 2Y Tambah, tambah 7K, 2Y sama Tambah 7K sama dengan 17 persamaan 3 Okey pelajar 3. Sama dengan 13 Okey Okey Baik Tengok pelajar Sekarang saya buat pelajar Jawapan Tekan kalkulator pelajar Apa jawapan kita pelajar? Saya tak dapat lagi uh, Tekan kalkulator. Apa jawapan kita eh Siapa dapat? Bagi saya jawapan X berapa, Y berapa, K berapa. Kena pening, pening nak buat soalan spontan ni pelajar eh. Siapa dapat tolong bagi jawapan? X berapa? X satu. X satu, Y? Y satu. Y satu, K? Dua. K dua. Okey pelajar. Jadi pelajar, berdasarkan ini pelajar, seperti biasa pelajar, apa yang saya akan buat? Okey pelajar. Saya ambil Persamaan 1 dan persamaan 2. Baik, saya dapat 3X tolak 2Y sama dengan tambah 4K sama dengan 9 negatif 3X tambah Y tambah 2K sama dengan berapa? 2. Betul tak, Jan? Saya rasa Betul. awak saya rasa awak tengah buat sama-sama saya. Minta maaf ni saya kacau awak. Saya tahu awak pun tengah buat sama. Bagus eh, saya suka. Okey. Pelajar saya tak nak saya akan buat satu cara pelajar sebab pelajar lemah, dia tak boleh sekejap depan sekejap belakang. Kejap matikan dia, mati. Saya nak buat satu cara je eh untuk rakan-rakan guru Mungkin ada rakan guru cakap, tak boleh matikan ni. Saya tak mau. Saya nak gunakan satu cara sebab pelajar lemah, pemikiran dia satu cara je. Sebab kalau dikata ikut kat belakang belakanglah. Okey, saya selesaikan masalah di belakang ini pelajar. Boleh kahwin tak? Lelaki dengan lelaki. Tak, tak boleh. Maka saya tak jawab tak tolak. Okey. Jadi pelajar, saya dapat apa pelajar? 4 nak jadi dua. jadi senang je. 4 jadi 2, jadi 4. Pasti tak payah. 4 saya buat. Eh? Eh? Jadi kita buat 2 nak jadi 4. Saya darab dengan berapa? Darab 2. Darab 2. Saya dulu baik 3x tolak 2y tambah 4k sama dengan 9. Sebab 2 dah 2 dapat 4. Maka saya dapat negatif 6x tolak, eh, tambah 2y tambah 4k sama dengan 4. Okey pelajar. Sekarang pelajar saya nak tolakkan. Baik, cuba tolakkan pelajar. Apa saya dapat? 9 saya tolak semua eh. Saya tolak. Sembilan tolak empat. Lima. Ini habis. Tolak dua. Tolak dua. Dapat apa? Tolak empat. Empat Y. Bagus. Tiga tolak tolak enam. Sembilan X. 9. Bagus. Bagus pelajar. Jadi saya anggap ini sebagai persamaan yang keempat. Kemudian saya ambil satu dengan tiga pula. Baik. Apa dia satu dengan tiga? Tiga. 1 ialah 3x tolak 2y tambah 4k sama dengan 9. Satu lagi negatif 3x tambah 2y tambah 7k sama dengan 13. Okey pelajar. Jadi saya darab dengan berapa pelajar? Saya ambil ini. Saya darab dengan berapa? Darab dengan 7. Darab 7, 7. Darab, 4. darab 4. Bagus. Saya dapat 21x tolak 14Y tambah 28K sama dengan 63. Betul? Baik, darab dengan 4 saya dapat negatif 12X tambah 8Y sini tambah 28K sama dengan 52. Okey. Sekarang nak tambah ke nak tolak? Tolak. Bagus, kita tolakkan. Okey. 21 tolak tolak 12. 33x betul? 33x. Okey. Tolak 14 tolak 8. Negatif 22y betul? Negatif 22y. Bagus. 63 tolak 52. 11. 11. Okey, persamaan lima. Okey pelajar, sekarang saya mulakan pelajar. Darab berapa? Dia tak kisah pelajar. Dia yang penting nak dapatkan apa? Nak dapatkan M dia, dia dapat. Tinggal jalan kerja je. Biar besar pun tak apa. Darab berapa? Empat jadi dua puluh dua? Tak apa, darab je dengan dua puluh dua. Tak payah cek dalam sebutan kerja, tak payah. Tapi kalau awak darab dengan 11, ni darab dengan 2 boleh. Tak apa. Saya darab saja 22. Kau tak keti. Darab saja dengan 22. C, si darab dengan berapa? 4. 4. Maka 9 darab 22. 9 kali 2, 18. 9 kali 2, 18. 1, 9, 8. X. Tolak 88Y. Sama dengan 110. 4 darab 33. 4 kali 3, 12. 1, 1, 3, 2, X. Tolak 88Y sama dengan 44. Betul, pelajar? Okey. Sekarang nak tambah ke nak tolak? Tambah. Tolak. Boleh kahwin? Tak boleh. Maka tolakkan, tolakkan, tolakkan. Maka saya akan dapat 1.8 tolak 1.32, pelajar. Berapa? Enam enam X Betul? Okey okay. Sini Enam enam juga Betul? 66. Maka tadi saya dah dapat eh Jawapan kita ialah Dah tulis si pelajar Ikut saja Jadi X sama dengan Satu Baik masuk si pelajar Saya akan dapat apa? Tiga puluh Kita ambil ini lah Sembilan X Tolak empat Y Sama dengan lima Saya ambil ini eh Nilai apa yang awak tahu? X. Jadi 9 darab 1 tolak 4 darab Y sama dengan 5. Betul? Okey. Okay. salin pula Y adalah 1. Dah dapat Y 1 tadi. Okey. Ambil dekat si pelajar. 3X tolak 2Y tambah 4K sama dengan 9. Gantikan X ialah 1. Y ialah 1 tambah 4K sama dengan 9. Maka K kita berapa? Dua. Dua. Itulah jawapan kita pelajar. Itulah jalan kerja yang perlu ada. Sebenarnya kalau ikut daripada apa yang saya bincang dengan rakan-rakan yang apa mungkin ada pembina kita soalan dan sebagainya. Uh, yang berkaitan dengan nilai pelajar. Eh? Biasanya dia dapat ini je. Ialah lain telah tulis jawapan aja. Tapi semua orang tak boleh cakap macam mana pemakahan walaupun dia panel pengubal ke walaupun dia orang lembaga ke dia nak yakap nanti last kali nanti dah bincang baru dia tahu adakah markah dia ini daripada tu tu ini ni dapat markah tak lebih samat ini tulis jalan kerja ini tulis ini jalan kerja sebagai mengabui mata je sebenarnya cukup simple okey pelajar saya buat satu lagi contoh lepas tu awak akan buat latihan-latihan okey pelajar saya berhenti di sini pelajar saya bagi ruang tu pelajar dalam 2 3 minit untuk buat supaya sebab kita anggap ini macam pelajar-pelajar di sekolah eh. Okey, tolong salin soalan ini pelajar. Baik, saya ada. Baik, 3p per 4 tambah 2q tambah r sama dengan 4q tambah p tambah 5r sama dengan 1 dan satu lagi saya dapat 3R tambah 2P tolak 6Q sama dengan 2. Okey, pelajar. Saya nak susun cantik-cantik. Kita susun P, Q dan R. P, Q dan R. Baik, kita susun cantik-cantik. Baik, maksudnya pelajar. Apa saya buat pelajar? 3 per 4P tambah 2Q tambah R sama dengan berapa pelajar? 1. Bagus. Sama dengan 1. Saya tak mau ada pecahan. Maka tak saya tak naik. Bagus. Dapat 3P tambah 8Q tambah 4R sama dengan 1. Saya susun PQR. Faham? Baik. Ini persamaan 1. Baik. Yang kedua P saya sama dapat. Sama dengan 4 kan? Sama dengan 4. Sorry. Sama dengan 4. Terima kasih. Oh, hari ini asyik salah je. Baik. P tambah 4Q tambah 5R sama dengan 1. Persamaan 2. Betul? Baik. Dan yang ketiga, saya ambil apa pelajar? Nak letak apa pelajar? Siapa di depan? P. Berapa? 2P. 2P. Tolak 6Q. 6Q tambah 3R, 3R sama, R sama, sama dengan? Berapa? 2. 2. Persamaan 3. Okey. Tekan dulu kalkulator pelajar. Dapatkan dulu jawapan. apa jawapan awak? Dapatkan jawapan sekarang? Berapa nilai P? Kalau pecahan, pecahan. Saya lebih suka jawapan awak dalam pecahan kalau jawapan awak pecahan. Kalau perpuluhan, biar perpuluhan. Siapa dah dapat jawapan? Tolong. Misha dah dapat jawapan Misha? Wow, hari ini 80 lebih. Cikgu X sama dengan 1.12. P P P, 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 oh, P. P sama dengan 1.12. No, saya nak dalam pecahan. Bahaya. 1 per 1, 2 jawapan awak dah salah. Kenapa? 28 per 2. Tak ada. Kenapa 1 per 1, salah? salah. Kenapa? Nampak? Pelajar yang bijak. Jawapan angka awak salah. Angka. Yes. Awak hilang tiga markah daripada lima. Apabila awak buat jawapan yang salah. Dia mesti empat angka bererti. Sebab tu saya kata pelajar, jangan buat pecahan perpuluhan buat pecahan apa jawapan kita yang pertama 28 per 25 28 per 25 jawapan kedua 23 per 150 per 150 jawapan ketiga negatif 11 per 75 Okey, ini jawapan kita. Jadi pelajar, sekarang saya mulakan pelajar. Biarlah lantaklah soalan pelajar. Yang paling penting jalan kerja ikut dia. Baik, kita mulakan pelajar. Kita ambil persamaan satu, kita ialah 3P tambah 8Q tambah 4R sama dengan 4 persamaan satu. Kita ambil P tambah 4Q tambah 5R sama dengan satu persamaan 2. Okey pelajar, tengok di pelajar. Nak tambah ke nak tolak? Pelajar? Tolak. Tolak. Bagus. Baik. Saya darab dengan berapa pelajar? Empat tarang dengan lima. Lima, lima. lima. Bagus. Darab dengan empat. Very good. Maka saya akan dapat 15P tambah 40Q tambah 20R sama dengan 20. Kemudian saya dapat 4P tambah 16Q tambah 20R sama dengan 4. Baik, sekarang nak tolakkan betul? Baik, kita tolakkan pelajar. Tolakkan sekarang pelajar. Apa saya dapat? Tolak, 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 tolak. Baik, saya akan dapat 11P. 40 tolak 16. 24Q. 20 tolak 4. 16. Boleh pelajar? Baik, kita tengok yang kedua. 3P tambah 8Q tambah 4R sama dengan 4. Satu lagi, 3R, uh, sorry, 2P tolak 6Q tambah 3R sama dengan 2. Betul pelajar? Baik, nak tambah ke nak tolak? Tolak. Tolak, cantik. Sebab jantinanya tidak sama. Very good. Baik, pelajar. Saya darab dengan berapa pelajar? Darab 3, darab 4 Baik, very good Darab 3, darab 4 Pelajar Saya nak awak mahir betul-betul Lepas ni saya awak buat 3 soalan Saya nak buat soalan kebat. Baik, saya dapat 9P Tambah 24Q Tambah 12R Sama dengan 12 Jadi saya dapat 8P Kemudian uh, Tolak 24Q Tambah 12 R sama dengan 8, betul? Okey, tolakkan. Saya dapat apa? 9 tolak 1 P tambah 48 Q sama dengan berapa? 12 tolak 8, 4. Saya tak tahu. Uh, eh awak tekan satu itu betul ke? Saya tengok macam tak betul jawapan awak ni. Siapa yang tekan sekali betul tak jawapannya? Betul tak jawapan? saya tengok macam boleh dapat jawapan cantik. Tapi tak apa, kita cuba dulu pelajar. Baik. Sekarang tengok si pelajar. 24 dah jadi 48. Saya darat berapa? Paling mudahlah. 24 jadi eh, 48. Darat berapa? Darab 2 Maka saya akan dapat 22P Okey. Tambah 48Q Sama dengan 16 tolak 4 Eh, sini 32 Okey pelajar Nak tambah ke nak tolak? Tolak nak. Tolak Maka saya akan dapat apa pelajar? P tolak 2 Negatif 11P Betul Okey, 4 tolak 32 negatif 28. Pelajar cuba siap pelajar cuba tengok kaki tu sebelah pelajar, tengok ada tak tempat yang kita buat silap. Sebab jawapan dia tak sama ni. Cuba sama dengan empat per tiga. ah, sebab tu saya kata P ialah 4 per 3 Q Satu uh, 1 belas. 18. 1 lapan 18 R negatif 1 per 9. Okey, sekarang kita mulakan pelajar. P berapa? 4 per 3. Betul awak tekan kalkulator ni pelajar? Ni saya risau ni pelajar. Tekan kalkulator pun jawapan salah lagi ni. P 4 per 3. Cuba tengok ada tak jalan. Cuba saya mak pelajar. Saya suka ni pelajar eh. Ha, jadi saya pun salah, awak pun salah. Tak tahu siapa salah. Betul tak saya darab sini dengan 5? 15, 40, 20, 20. Cantik. Empat P, enam belas, dua puluh empat. Tolakkan lima belas, dua empat, sebelas. Okey. Kemudian empat puluh, tolak enam belas. Dua puluh empat, betul. Okey, ni betul. Oh, cikgu, tu negatif sebelas, tu negatif dua puluh satu. Negatif dua puluh satu, ya. Negatif dua puluh satu P. Okey maka P kita ialah 4 per 3. Betul? Hari ini baru betul. P ialah 4 per 3. Terima kasih. So, saya kata macam aduh, okay, P 4 per 3. Dan dapat jawapan P 4 3. Sekarang kita nak pergi pada yang ini. Pergi. P tambah 48 Q ialah 4. Nilai P tahu. Jadi 4 per 3 tambah 48 Q sama dengan 4. Maka Q kita adalah Berapa? 1 18. per 18. Cantik. Habis. Ambil persamaan pertama. Saya buat apa? 3P tambah 8Q tolak 4R sama dengan 4. Okey. P kita ialah 4 per 3. Q kita ialah 1 per 18. Tolak 4R sama dengan 4. Maka R kita negatif 1 per 9. Jadi tulis lagi cantik. P ialah 4 per 3. Cikgu bukan tambah 4 R ke? Apa dia? Oh, tambah 4 R. Okey, terima kasih. Baik, Q adalah 1 per 18. R ialah negatif 1 per 9. Pelajar, awak tengok saya pun buat salah. Eh? Sebab berat pelajar, Tanya berat pelajar. Jangan buat silap pelajar. Saya minta tolong. Okey, sekarang saya nak semua pelajar pergi ke muka surat tujuh Muka surat 17 pelajar semua pelajar pergi ke muka surat 17 saya nak awak bagikan jawapan secara personal nanti saya hantar pada grup-grup Siapa yang bukan dalam grup saya eh okey tolong buat soalan nombor 3 nombor 5 nombor 6 nombor 7 cikgu siapa minta tolong ambil masukkan apa gambar soalan ni Mungkin surat 17 18 untuk pelajar jadi senang kita boleh buat latihan kau. Cikgu siapa ada? Ada siapa? Okey. Minta tolong eh masuk dalam grup kita sebab saya nak hantar pada grup lain yang apa? Yang mungkin tak sempat print eh. Okey ada Emma kita pergi kepada soalan muka surat 18. Ah uh, ni pelajar muka surat 18 soalan-soalan nan rutin, soalan-soalan kebat. Baik, kita akan belajar, belajar cara menjawab soalan pelajar eh. Baik, langkah pertama pelajar. Okey. Langkah pertama pelajar biasa diberi pernyataan untuk setiap unit. Baik, kalau dia bagi harga, tengok duit. Kalau dia kata dia bagi tentang kilogram, uh, berat ataupun jisim. Awak oh, tengok yang ada perkataan jisim nanti pelajar. Apa dia, dia akan asing-asing? Kalau dia kata masa menjahit, tengok jahit saja. Awak akan asing satu demi satu. Baik pelajar, saya bagi awak teknik menjawab pelajar. Eh? Siapa yang dah ikut saya program apa? pengatur cara dan linear, awak akan dapat bahawa ini jadi sangat-sangat keterlaluan sebenarnya pelajar. Okey pelajar. Kita mulakan pelajar. Harga satu bahan. Pelajar, harga satu bahan A, B, C. Baik, saya tulis ni. Harga, saya tulis harga supaya nampak. Harga satu bahan. Bahan A, berapa ringgit? Tiga ringgit. Lagi? Lima ringgit. Lagi? Lagi? tujuh ringgit. Ini untuk harga satu bahan. Dengar baik pelajar ayat saya. Dengar ayat saya, saya nak awak faham tu. Konsep ni sangat simple pelajar. Saya baik awak, teknik simple untuk jawab soalan-soalan panjang. Baik. Kita ada satu bahan, tiga ringgit. Lima ringgit. Tujuh ringgit. Baik. Saya ada berapa bahan? A bahan. A bahan. Kalau saya ada dua bahan, dua darab tiga, enam ringgit. Kalau saya ada tiga bahan, untuk A, tiga darab tiga, saya dapat RM9. Kalau saya ada lima bahan, lima darab tiga, RM15. Tapi saya ada beberapa bahan, ada bahan, kita ada, ataupun awak nak asyikkan A ni sebagai apa? X, ataupun P, Q, R. Ah, saya asyik inilah. P, Q, R. Supaya awak nampak lah. Kita asyikkan lah. Masa A ialah untuk P, B ialah untuk Q, C ialah untuk R. Saya ada satu bahan, tiga ringgit, dua bahan, RM9 3 bahagian bahan RM9 sekarang saya ada P bahan Jadi berapa pelajar 3P Saya tulis ini sebagai 3P 3 bahan ialah 3P Saya ada Q bahan jadi saya dapat 5Q Saya tak baca habis eh Saya ada C bahan 7Q Baik ini dalam RM eh Jadi awak nampak saja RM awak akan gunakan ini Nampak saja RM awak guna yang ini pelajar Baca lagi Sementara GC setiap bahan. GC pula. 7R. Sorry, 7R. GC pula. Baik, satu bahan A GC dia 200 gram. Bahan B 300 gram. Bahan C 500 gram. Itu kalau satu bahan. Saya ada P bahan. Maka berapa bahan kita? Berapa GC kita? Satu bahan, 200, 200 gram. Pilih. Jadi kalau 200 pi bagus. Sini, 300. You, sini. 500 R. Jadi maksud pelajar, kalau dapat jisim, awak tengok ini je. Kalau dapat duit, tengok ini saja. Pelajar, faham? Okey, sekarang saya mulakan pelajar. Ambil perhatian. Ali memberi keseluruhan 646 bahan. Ada sebut harga tak? Sebenarnya ada tak dia sebut? Ali membeli kesuan 46 bahan. Ada tak dia sebut harga kat situ? Tak ada. Tak, tak ada. Tak ada, tak ada tak dia sebut jisim? Tak, tak ada kan? Tak. tak ada. Maka dia kata keseluruhan. Apa maksud dia? Ini tak ada, ini tak ada. Jadi maksud dia kata apa? Keseluruhan bahan. A ada berapa bahan dia? P tambah P. Q tambah Q R. R Jadi maksudnya dia kata Jumlah kesuapan bahan Baik, bahan A ada P Bahan B ada Q Bahan C ada R Jadi jumlah semua maksudnya Tak ada kena-kena Jadi P tambah Q Tambah R Berapa jumlah dia? 46 Okey, Kemudian kata apa? Jumlah harga Ini dia yang awak pakai Harga dengan harga Bahan dengan bahan Jisim dengan jisim Jadi harga kita berapa P? Untuk berharga? 3P. 3P tambah? 5Q. 5Q. 3Q tambah? 7R. Eh, berapa harga kita dia bagi? Oh, salah. Minta maaf. Kita baca dulu. Apa dia kata pada saya? Jumlah harga untuk bahan A dan B. Jadi bahan A dan B ialah ini. Betul. Minta maaf, saya tersilap. Saya dapat, saya tak baca habis. P tambah Q tambah R sama dengan 46. Ini persamaan satu. Okey, pelajar kita kena pelajar. Jumlah harga bahan. Jadi, hanya tengok bahagian, bahagian harga saja. Faham? Dia kata apa pelajar? Jumlah harga bahan A dan B. A dan B. A ada berapa bahan kita? Harga kita? 3P. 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 Tambah? 5Q. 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 Dia kata ada, ada apa pelajar? adalah dua kali bahan C yang dibeli. Apa bahan C kita belajar? 7R. 7R. Itu maksud dia pelajar. Jadi setelah jumlah harga. Jadi tengok harga dia pelajar. Maka pelajar saya dapat apa pelajar? 3P tambah 5Q. Lepas tu tolak dua puluh empat r sama dengan kosong betul? Faham? Saya ada yang pertama ialah P tambah Q tambah R sama dengan 46. Kemudian dia kata apa pelajar? Dia kata jisim bahan yang dibeli. Baik, jisim bahan, bahan A adalah 3P. Eh, bukan bukan jisim bahan B. Jumlah harga untuk bahan A dan bahan B. Jadi bahan A dan bahan B iaitu 3P tambah 2 tambah 5Q adalah 2 kali bahan C yang dibeli. Maksudnya, 2. So harga mesti harga. eh. 7R. Maka saya dapat 3P tambah 5Q tolak 14R sama dengan kosong. Persamaan 1, persamaan 2. Pelajar, sekarang. Jisim bahan C yang dibeli. Apa dia, pelajar? Jisim bahan C dan yang dibeli. Apakah jisim bahan C yang dibeli? Berapa? 500R. Bagus. 500R. Lepas tu dia kata apa pelajar? Berarti lagi ayat dia? Melebihi bahan B. Melebihi bahan B. 70. Tolak. Bila melebihi dia, dia tolak. Bahan B berapa? Jisim dia? Sebanyak 20 kali. Tak berapa? 300Q. 300Q. Lepas tu? sebanyak 20 kali jisim bahan A. Bahan A kita berapa? 200 P. Jadi 20 darab 200 P. Jadi pelajar saya akan dapat apa? 500 R tolak 300 Q sama tolak 4000 P adalah kosong. Betul? Betul. Okey. Jadi apa saya akan dapat? Kecilkan saya dapat 5R tolak 3Q tolak 40R sama dengan kosong. Baik, ini persamaan 1, persamaan 2 dan persamaan 3. Baik, saya rasa pelajar. 40P. 40P. Okey, sorry. 40P. Okey, sekarang susun balik semua pelajar. Saya nak susun bermula dengan P dulu pelajar. Apa saya dapat pelajar? Ya? Saya susun balik semua pelajar. Saya dapat apa? P tambah Q tambah R sama dengan 46. Depan sekali ialah ya, mesti P. Apa P kita? Ini P. kan? 3P tambah 5Q tolak 4R sama dengan kosong betul? Satu lagi. Negatif 40P tolak 3Q tambah 5R sama dengan kosong. Okey pelajar. Daripada sini pelajar kita boleh dapat jawapan. Baik, saya dapatkan ini pelajar, yang lain awak buat sendiri. Saya dah dapatkan persamaan saja pelajar. Jadi ingat pelajar, saya ulang sekali lagi pelajar. Cara saya menjawab pelajar. Dengar si pelajar. Baik. Awak buat A, B, C. Bahan A, bahan B, bahan C. Setiap bahan A ini saya anggap sebagai P, Q dan L. Ataupun awak pakai X, Y dan Z. Dia mesti bagi satu unit pelajar. Dia wajib, dia pasti, dia guarantee, dia sure dia akan bagi satu unit. Aja. Dia tak akan bagi lain. Dia kata satu unit, tiga. Maka kita ada P. Maka kita ada P unit. Jadi, tiga P harga untuk bahan P. Baik, satu unit, lima Q. Kita anggap dia kita ada Q unit. Jadi, lima Q. Baik, satu unit bahan R. Kita ada tujuh ringgit. Kita ada R unit. Jadi, tujuh R. Nak pakai S, Y, Z pun tak ada masalah. Okey. Lepas tu, dia pergi pada apa pelajar? GSIM pula. Kita ada P unit untuk A, kita ada Q unit untuk R, saya ada R unit untuk C. Maka satu unit GSIM ia 200 gram. Maka kalau P kita ada P bahan, jadi 200 darab P. Satu unit GSIM kita dapat 300 Q, 300 gram. Kita ada Q unit. Awak letak je ya, P, Q, R. Letak je. Kita ada P unit, kita ada Q unit, kita ada R unit. Itu cara menjawab soalan. Baik, sudah kau dapat jaya ini pelajar. Baik, setakat ni pelajar boleh dapat tak? Boleh faham tak? Boleh. Jujur, siapa yang tak faham tolong beritahu saya pelajar. Saya bersusungan ni pelajar. Pelajar sekolah saya, pelajar sekolah lain boleh dapat tak? Akhil boleh akhil? Akhil tak saya putra jaya kan akhil? Akhil? Kalau tak saya lah, akhil putra, eh bukan putra jaya lah. Akil, okay, okay. Akil. Sebab saya ada, nama ni ada dalam ingatan saya ni. Masih nama yang disebut-sebut ni. InsyaAllah. Eh? Baik, saya tengok pelajar lain kalau ada yang nak tanya. Anak Cikgu Sania? Surah ni ke Sania? Sania kan? Ada tak anak Cikgu Sania? Ada. Boleh tak? Boleh faham tak? Boleh, boleh. Uh, Alhamdulillah. Anak Cikgu Azizah boleh tak? Husna, eh? Husna ada Husna? Husna kan nak juga Aziza? Ya. Boleh boleh paham tak Husna? Boleh. Husna ya. Tolong ya, Usna tu mak awak orang matematik, saya harap awak dapat A. Eh, jangan risau tulisan saya lepas jangan risau. Saya akan tolong awak sedaya upaya saya insya-Allah. Ya, eh? usaha saja semua. Ya. Yeah. Okey. Eh, pada saya, saya nak dapat apa sama saja. Yang lain awak buat sendiri. Saya nak persamaan saja pelajar. Siapa dapat jawapan beritahu saya. Kalau tekan kalkulator, apa nilai P kita? A ada berapa? A kita ialah P. Ada berapa? P kita? Satu. Okey, P kita satu. Q kita? Q berapa? belum lagi, belum lagi. Saya saya cakap yang atas tu. Belum jawab lagi. Oh, belum jawapan. Okey. Saya dapat P berapa, Q berapa, R berapa. Jadi A berapa jumlah dia, B berapa jumlah dia, C berapa jumlah dia. Ziri dapat jawapan diri. Tekan dulu calculator. Berapa nilai P kita? Siapa dah dapat? 598 per 349. Okey. Uh, Q? 6670 per 349. Okey. R? 8786 per 349. Okey, maka itulah jawapan kita. Eh. Kita ya. tak ada masalah itu, boleh berjawab dengan mudah. Tapi jangan kerja, awak akan buatlah ya untuk dapatkan jawapan. Cikgu. Ya, saya. Saya nak jawapan untuk soalan enam tadi. Soalan enam tadi. Saya tak tahu saya pasal lah mana. Saya banyak kali dapat jawapan yang berbeza saya ada buat salah tak tahu dekat mana okey saya tengok siap dia pada awak eh okay. show nombor, nombor enam. tadi nombor 6 ni saya check siap Nombor 6 jawapan kita x negatif 1 y negatif 3 z negatif 1 kan? Betul, Kishore. Uh, Kishore. Pulang balik aku. x negatif 1. Okey. y3 z negatif 1. Saya dapat yang tu tapi jalan kerja saya saya tak tahu mana saya salah. Saya ada buat saya tengah mencari jika. Jika. tapi tengah tapi tak jika. pasti dekat mana. Ya saya tengah mencari jalan ke Jawa ni. Nombor 6 kat mana satu eh? Awak dah post pada saya jawapan? Macam tak ada? Belum. Awak post dulu jawapan pada saya. Nanti saya check. Ah, uh, kakak dulu ini pelajar main belajar macam dalam kelas eh. Dia spontan bertanya-tanya gitu eh. Jadi kalau saya cikgu tengok memang tak, macam Uh, saya takut saya terluka ni. Okey. Pelajar tengok soalan muka surat 18. Soalan nombor 9 pelajar. Baik ceritanya senang je pelajar. Dengar baik-baik pelajar. Seorang tukang jahit. Menerima tebahan baju kurung. Baju kebaya dan baju jubah. Jadi kita ada kurung. Jubah. eh Baju kurung. Kebaya. Jubah. Okey, ada banyak baju kurung, kita anggap dia sebagai P. Kita ada P like kebaya, L Q like kebaya, kita ada R like jubah. Tengok pelajar, eh? saya nak awak faham betul konsep macam mana kita terangkan soalan ini dengan cukup simple, cukup mudah. Okey pelajar. Seorang tukang jahit menerima temahan baju kurung, ini dia. Baju kebaya, ini dia. Dan baju jubah ini. Setiap baju kurung satu baju. Kita buat satu baju. Okey. Apa dia kata pelajar? Mengambil masa tiga minit untuk menggunting. Baik kita tengok masa menggunting. Masih pelajar kalau gunting tengok gunting saja jangan tengok yang lain. Baik, masa menggunting untuk baju kurung berapa? Berapa minit pelajar? Tiga minit. Tiga, tiga minit. Ini satu baju. Kita ada berapa, -berapa baju? Tiga. Tiga baju. P baju. P. Jadi, P. P. Baju. kita ada tiga P minit. Betul? Itu cerita dia pelajar. Mengutin dengan gunting Lepas tu pelajar, kita ada berapa minit? Empat minit. Maka ini akan di empat Q. Betul? Dan kita ada enam minit. Maka kita ada sini enam R. Pelajar, setakat ni faham tak? Jadi ingat pelajar, kalau dia kata gunting Gunting je. Kalau dia kata jahit, jahit lah. Okey, baca lagi pelajar dan dia kata belajar 10 minit, 15 minit dan 8 minit untuk menjahit. Kita tengok menjahit pula pelajar. Dia kata menjahit untuk baju kurung berapa? 10 10, 10 minit, maka kita akan pakai 10, 10. 10. 10. 10. P. Sini 15 pi 8. R. Ha. Maksud pelajar. Kalau dia kata gunting awak tengok ini je, tengok gunting saja. Kalau jahit tengok jahit saja. Faham tak maksud saya? Okey, kita mulakan pelajar. Baca soalan lagi pelajar. Sebanyak 30 helai pakaian perlu disiapkan. Ada tak dia kata perlu gunting ataupun perlu jahit? Tak ada. Dia kata perlu disiapkan. Maksudnya nak pakai apa pelajar? P tambah Q tambah R. Very good. P tambah Q tambah R sama dengan berapa? 30. 30. 30. Okey, okey. Lepas tu kita pelajar. Masa menggunting baju, jubah. Mana dia? Menggunting, maka tengok bahagian gunting je. Jangan tengok tempat lain. Masa menggunting baju jubah. Apa baju jubah kita? 6 al. 6 al. Bagus. Dia kata apa pelajar? Melebihi menggunting baju kebaya. Melebihi? melebihi maksudnya tolak betul masa menggunting baju kebaya apa ayat saya ni masa mengutip baju berjuang lebih masa mengutip baju kebaya melebihi jadi tolak Q kan tolak berapa Q 4Q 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 ok apa dia kata sama dengan menggunting baju kurung. Berapa? Sama dengan 3P. 3P. Sama dengan 3P bagus saya. Terima kasih. Jadi saya susun balik sebuah pelajar. Saya nak mula dengan apa? P dulu eh. Jadi 3P tolak 6 r tambah 4Q tolak 6R sama dengan kosong. Saya susun supaya P, Q, R dan P ni saya buat positif senang sikit. Baik ini persamaan kita yang kedua. Ini persamaan kita yang pertama. Baik, kita baca lagi pelajar. Saya ulang balik suruh pelajar ya, dengan si pelajar eh. Ya. Saya ulang balik suruh pelajar. Dia kata jumlah pakaian, dia tak sebut gunting atau menjahit. Maka jumlah pakaian ialah P tambah Q tambah R. Jumlah dia ialah 30. Kemudian dia kata apa pelajar? Masa menggunting baju melebihi masa menggunting baju kepaya. Masa menggunting baju jubah. Baju jubah ialah berapa R? 6R Melebihi maksudnya tolak Baju apa dia nak? Baju kebaya Kebaya kita ialah 4Q Sama dengan Masa membutuhkan baju kurung Iaitu 6R eh, 6 3P Sorry Jadi saya buat apa perlahan kita baca Susunkan 3P Q Lepas tu tambah 4Q Tolak 6R Sama dengan kosong Persamaan 1 Persamaan 2 Baik, soalan kita yang ketiga. Tak so, apa, ya? soalan ni saya tak, tak buat betul tak munikan sebab tu dapat pecahan. Ya? Sebab saya bawa soalan sponsor Yang penting dapat cara je. Baik. Masa untuk menjahit semua pakaian. Masa untuk menjahit semua pakaian. Ini dia masa menjahit. Masa saya buat apa? Belajar? Beri cadangan apa saya dapat? Ah. 10 P tambah 10B tambah, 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 tambah 8R. 8R sama dengan? 3 jam 16 minit. Cuma ini dalam minit kan? Saya nak ubah semua dalam minit. Apa dia? 196. Very good. 196. Persamaan 3. Pelajar, saya hendakkan apa pelajar? Persamaan. Saya rasa yang lain awak boleh buat sendiri pelajar. Persamaan ini yang saya rasa sangat bimbang, sangat takut. Setakat ni faham tak? Baik, tolong pelajar, tolong pelajar eh. Kalau soalan biasa lima maka. Saya rasa kalau soalan macam ni keluar pelajar, maka dia tujuh. Maka dia tujuh. Jadi kalau ini tujuh maka, lepas tu persamaan sudut tujuh maka, awak dapat empat belah dah pelajar. Saya beritahu pelajar, siapa yang ikut program saya pelajar, saya patutnya awak dah 100%. Sekolah kita dah 100% lulus sepatutnya. Tak dengan tanda aja belajar. Okey, pelajar, cuba tekan kalkulator. Apa nilai P kita? Sebab saya ni buat congak je, pelajar saya tak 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 kira betul eh. Berapa jawapan kita? P berapa? P 1700. 1700. Q, Q sama dengan negatif 492. Oh, ada dapat negatif juga eh? R? Huh? 1178. Negatif atau negatif? Negatif juga eh? Betul eh? Negatif eh? 1700. Hmm. Okay, tak apa-apa lah pelajar. Eh? Yang penting kita nakkan jalan kerja dulu. Mungkin saya tersilap dari segi tu lah. Uh, tapi ini soalan spontan je pelajar. Okey pelajar. Nanti awak buat jalan kerja eh? Awak tolong buat jalan kerja macam mana? Okey lepas tu pelajar, saya minta pelajar saya saya takkan buat jalan saya takkan buat ni eh. Ini awak buat sini Yang saya akan ajak pelajar nanti nombor suite nombor 10, 11. 12, 14 dan 15, saya nak dapatkan apa? Persamaan dia. Jangan buat dulu. Saya nak persamaan dia. Nanti uh, yang lain awak buat sendiri. Saya nak akan dapat persamaan nombor 10, nombor 11, nombor 12, nombor 14 dan nombor 15. Saya dapatkan persamaan-persamaan yang ada di situ pelajar. Eh? Baik, teruskan. Nanti semak. Saya akan semak jawapan. Dia. Kita akan semak jawapan-jawapan yang pelajar bagi. Dia jawapan uh, kata Katanya jawapan dia tak sama dengan betul betul tak? Jawapan dia memang tak sama eh dengan apa yang dia tekan kalkulator. Baik, ini saya darab dengan 3. Ini saya darab dengan 4. Maka saya dapat 12x tolak 12y tolak 12z sama dengan negatif 36. So, saya dapat 12x. Kemudian saya dapat tolak 20 Uh, tolak 8Y. Kemudian tambah 12Z sama dengan negatif 36. Maka kita tambahkan. Kita akan dapat 24X. Tolak 20Y sama dengan negatif 72. Okey, tak apa saya ikut yang uh, Kishore buat eh. Baik, ini saya darab dengan 3, saya darab dengan 4. Saya dapat 12X tolak 12Y tolak 12Z sama dengan negatif 36. 8X tambah 4Y tambah 12Z sama dengan negatif 8. Saya tambahkan, saya dapat 20X uh, tolak 8Y. Sama dengan negatif empat puluh empat Baik saya ikut apa yang uh, Kishan buat Kishan eh Okey. Baik Dua puluh empat X Tolak dua puluh Y Sama dengan negatif tujuh puluh dua Dua puluh X Tolak lapan Y Sama dengan negatif empat puluh empat pelajar Tak apa saya ikut apa Saya sebenarnya pelajar Saya lebih suka Kalau boleh simplify kita simplify Tapi takpelah saya dalam saja, saya ajar. Ini darab dengan 8, ini darab dengan 20, betul? Baik, 8 kali 4, 12. 1, 8 kali 2, 16. 8 kali 4, 32. 3, 1, 9, 2. Okey. Tolak uh, sini X, tolak 160Y. Sama dengan 8 darab 2, 16. 1, 8 darab 7, 56. Jadi, negatif 56. 7. Okey. Dalfi awak dapat 400x tolak 160y sama dengan 880. Baik, sekarang awak kena tolak ke kena tambah? Tolak. Tolak kan. Baik, cuba tolakkan dapat berapa eh? Ini tolak ni dapat berapa? Mana mana tolak saya kisah berapa dapat? 300 04 304 Sini ha. Hmm. Negatif 208 Kalau tekan kalkulator apa jawapan dia? Tekan kalkulator negatif 1 Okey, cuba cek kat mana salah ada salah-salah tak soalan ni? Tu dia kat mana jalan kerja kita salah? Check bagus juga eh. Saya suka ni. Saya pun macam kisah juga macam salah je soalan cara saya. Ada tak yang tersalah salin soalan? Yang kali empat. Kat mana kali empat? Ini eh? Ke yang ini? 12x tolak 8y 12Z. Sini ialah 48, betul? Terima kasih. Siapa yang cakap tadi? Terima kasih. Sini 48 kan? Ya, yeah, ah, yes. Ya, yeah, salah kat sini. Kishon. Cikgu, boleh yeah. nampak sekarang. Dan nampak saya kat sini salah dia eh? Patut jawab saya salah tadi. Ha. Itulah, saya pun ikut-ikut awak. Awak ni menyebabkan saya salah lah. <laughs> Okey, terima kasih. Saya juga. empat, lapan puluh empat. Okey, terima kasih. Okey, masih salah je kat sini je lah tadi. Eh. Itu je kan yang lain semua kan? Okey, dapat dua puluh empat X. Tolak dua puluh Y sama dengan lapan puluh empat. Pelajar, besar sangat. Boleh tak saya matikan dengan sifir berapa? Sifir empat boleh tak? Enam X tambah 5y eh tolak 5y sama dengan 4 kali 2 21. Boleh saya kecilkan eh dengan sifar uh, 4. Satu lagi saya dapat 20x ni negatif eh. Baik 20 uh, negatif 1 eh. 20x tolak 8y ialah negatif 44. Saya matikan dengan sifar 4 saya akan dapat 5x tolak 2y sama dengan negatif 11 darab 2 darab 5. Saya dapat 12x tolak 10y sama dengan negatif 42. 25x tolak 10y sama dengan negatif 55. Ha, ini baru betul. Eh? Jadi saya dapat tolakkan dapat negatif 13x sama dengan negatif 13. X ialah 1. Betul? X adalah negatif 1 apa ah, tu x ialah 1 betul dia bagi kita x 1 eh uh, G, betul tak negatif 1 kan negatif 1 negatif 1 yang tu 13 ni negatif 55 lah ni 13 okey sorry jadi x kita ialah negatif 1 okey pelajar oi saya pun boleh buat silap apalagi saya pelajar eh Terima kasih banyak pelajar. Very good, very good, very good. Saya suka. Minta maaf eh. Kishan. Eh, pula. Baik, sini P. Sini Q. Sini R. Kemudian dia letak ini pelajar. Sini ialah uh, 3P. Sini ialah 2X. Sini adalah R. Sini ialah 8. Okey, pelajar. Raja di atas menunjukkan sebuah segitiga ABC dengan perimeter 17. Berhenti. Cikgu. Apa dia? Kenapa Tapi PQR pastu, tu tepi ada satu X? Ini dua mana? Tu so, yang tu. Kiri sebelah kanan tu dua X. Oh, sini Q, ya. dua dua Q, dua Q sorry, dua Q. Okey, pelajar. Okey. Baik. Tengok pelajar, pelajar, apa dia bagi pelajar? Bagi pelajar kasih pertama. Perimeter maksudnya yang mana? Perimeter yang mana? segitiga tu. Jadi apa yang awak faham? P tambah Q tambah 2 A. Bagus. Sama dengan? Yes. 17. Bagus. Saya suka dipelajar. Lepas tu dia kata player. Baik. Jika beza AC melebihi AB sebanyak 2 BC. Apa dia kata? Beza AC melebihi AB. Mana? Sini A, B, C. Apa yang awak faham? Beda 2R AC tolak 2R tolak P. P sama dengan, sama, dengan, 2Q. Very good. 2Q. Jadi pelajar, saya lebih suka susun pelajar P tambah Q tambah 2R sama dengan 17. Jadi negatif P tolak 2Q tambah 2R sama dengan kosong. Betul? Agak-agak apa lagi pelajar kita buat satu lagi. Ah ha, Ini sonok ni. Soalan ni. Tapi ni saya buat apa pelajar? Ini dah sudah. Apa saya buat dengan gambar rajah ini? Huruf R tu di ke R? Di Mana? Nombor? Ah, ya. Kanan tu yang jarak tu atas. Oh, ini 3R. 3R. Okey. Okey. Okey, lepas ni nak buat apa pelajar? 3P tambah 2Q sama dengan 3R tambah 8. Very good. Tanya. Tanya. Saya rasa kalau dekat sekolah ni, awak dah kaya lah. Asyik dapat hadiah je. 3P tambah 2Q sama dengan 3R tambah 8. Jadi 3P tambah 2Q tolak 3R sama dengan 8. Okey. Cantik pelajar. Saya rasa yang paling penting dapatkan persamaan. Baik, kita buat satu soalan yang seronok saya suka. Lah. Ada macam ayat ni macam seronok je. Cuba pelajar tengok soalan nombor 15. Ke kita suruh cikgu Safar dia baca. Soalan nombor 15. Terperanjat. Terperanjat ya? Mesti tak pernah baca buku soalan ni. Selalu suruh budak baca tiba-tiba kena suruh tak bukan baca ayat dia. Terbaca tak? Apa ayat yang pertama? Cikgu Nurul Safarida membeli 50 krim kecantikan. Orang perempuan macam itulah Dinah eh. Okey. Saja je buat ayat chemistry pelajaran eh. Saya pun agak-agak betul salah ke saya tak tahu eh. Okey. Cikgu Nur Fiza membeli 50 krim kecantikan daripada toner. Fuh, tahu eh. Toner lepas tu day cream, night cream. Hmm. Macam ada saya tahu, rumah saya tak pakai yang pakai anak-anak saya eh. Ayah belikan ayah, ayah, ayah. ayah belikan ayah belikan ayah belikan hmm. Uh, dah kahwin pun ada jugalah. minta tolong sikit-sikit. Ha uh -huh. Jadi ayah pun pakai sari ya. Apa dia? Ayahnya pun pakai sari. Oh, ayah kalau pakai lagi lagi handsome kan. Baik kita anggap ini sebagai P P Q R ah, sama je. Okey. Cikgu Nur no, Sofarida membeli 50 krim kecantikan. Masih P tambah Q tambah R sama dengan 50. 50. Ha. Dia mempunyai 1,500 untuk dibelanjakan. Okey, pelajar. Bila belanja, pakai duit. Apa dia kata pelajar? Setiap toner, betul dia toner eh? Day cream, night cream berharga RM20. Baik, satu toner RM20. Tak tahu murah ke mahal eh? Toner biasa mahal ke sini eh? Day cream kita 50 Ha, ah, ini pula macam ni. Cikgu mana pula harga dia macam ni? Toner lagi murah. Wah, saya tak tahu. Eh, ada serum lah macam-macam ya. -macam, eh. Serum-serum tak tahu. Tahu juga lah sikit-sikit. 30 Jadi ini satu P apa? 20 P. Okey jadi 20 P sini. 50 Q. Sini. 30 R. Okey pelajar dia kena pelajar. Dia kata apa? Dia mempunyai seribu lima ratus ringgit. Apa yang kita faham? Jumlah dia ada seribu. Jadi dua puluh p tambah lima q tambah tiga puluh r sama dengan seribu lima Pelajar, saya harap eh pelajar kalau awak boleh kecilkan, tolong kecilkan supaya dia tak melalui banyak sangat. So saya bagi dengan ini saya dapat dua p tambah lima q tambah tiga r sama dengan seratus lima puluh Betul. Boleh pelajar? Pelajar, boleh? Boleh. boleh. Okey. Bilangan toner dan naik krim adalah sama. Lagi senang. Bilangan toner. Apa toner? P. P. Dan bilangan naik krim adalah sama. Apa maksudnya? P sama dengan Q. Sama dengan Q. Jadi masih P tambah Q sama P tolak Q sama dengan kosong. Selesai lah masalah kita. Simple. Kadang-kadang buat ayat ni Cikgu Safa ya. Eh? Bukan Pak tahu sangat belasah je. Betul tak ayat saya? Kalau toner macam ni betul eh? Kasi betul, betul eh? Kalau kering cantikan tu mesti terdiri pada ini, ini, ini. Ada lain tak? Ni